Di tanah suci Baitul Muqaddis, di tengah-tengah kesibukan kota purba, bermulalah sebuah kisah agung yang terpahat dalam lembaran Al-Quran. Ini adalah kisah tentang seorang wanita suci yang terpilih, Siti Maryam, dan kelahiran putranya yang penuh keajaiban, Nabi Isa alaihi salam. Sebuah naratif yang mengajar kita tentang keimanan, kesabaran, dan kekuasaan Allah yang tiada tandingannya. Kisah ini bermula di dalam mihrab yang sunyi, tempat Siti Maryam mengabdikan dirinya sepenuhnya kepada Allah. Dalam ketekunannya beribadah, beliau didatangi oleh malaikat Jibril dalam rupa seorang lelaki yang sempurna. Jibril membawa kabar gembira yang menggetarkan jiwa. Maryam akan dikurniakan seorang anak lelaki yang suci, seorang nabi yang akan menjadi tanda kebesaran Allah bagi seluruh umat manusia. Walaupun terkejut dan bingung karena beliau tidak pernah disentuh oleh mana-mana lelaki, Maryam menerima takdir itu dengan penuh kepasrahan. Kehamilannya yang tanpa bapa menjadi buah mulut masyarakat. Namun beliau tetap tabah menghadapi cemuhan dengan iman yang teguh. Ketika saat melahirkan tiba, beliau mengasingkan diri ke satu tempat yang jauh, di bawah sebatang pohon kurma yang kering. Dalam kesakitan, Allah memberinya kekuatan. Sebatang suara menyeru, agar beliau menggoncang pohon kurma itu. Lalu gugurlah buah-buah kurma yang masak untuknya. Dan dari buah bayi yang baru dilahirkan itu berbicara, membersihkan nama ibunya, dan mengistiharkan kenabiannya. Masa berlalu, dan Nabi Isa membesar menjadi seorang pemuda yang penuh hikmah dan kemuliaan. Dengan izin Allah, beliau dianugerahkan berbagai mukjizat yang membuktikan kerasulannya. Dengan hanya sentuhan tangannya, beliau mampu menyembuhkan orang yang mengidap penyakit sopak dan mengembalikan penglihatan kepada orang yang buta sejak lahir. Mukjizatnya tidak terhenti di situ. Atas kekuasaan Allah, beliau mampu menghidupkan kembali orang yang telah mati, membangkitkan kehairanan dan ketakjuban di kalangan kaumnya. Dalam satu peristiwa lain, beliau mengambil segumpal tanah liat, membentuknya menjadi seekor burung, lalu meniupkan roh ke dalamnya. Dengan serta-merta, tanah liat itu berubah menjadi burung hidup dan terbang ke angkasa. Semua ini dilakukan bukan dengan kuasanya sendiri, tetapi sebagai bukti nyata akan kekuasaan Allah yang Maha Esa. Namun, dakwah dan mukjizat Nabi Isa tidak disenangi oleh para pemimpin kaum Bani Israel yang sombong dan degil. Hati mereka dipenuhi hasad dengki melihat pengaruh Nabi Isa yang semakin meluas. Mereka mula berbisik-bisik dalam gelap, merancang komplot jahat untuk menangkap dan membunuh utusan Allah itu. Mereka menuduhnya sebagai pendusta dan ahli sihir, coba memadamkan cahaya kebenaran yang dibawanya. Walaupun mengetahui niat jahat mereka, Nabi Isa terus berdakwah dengan sabar, ditemani oleh para pengikutnya yang setia, yang dikenali sebagai Hawariyun. Ketika rancangan jahat mereka sampai ke kemuncaknya, Allah menunjukkan kekuasaannya yang agung. Salah seorang pengikut Nabi Isa telah berkhianat, bersetuju untuk menunjukkan tempat persembunyian baginda kepada para penangkapnya. Namun, Allah menyelamatkan nabinya dengan satu cara yang luar biasa. Wajah si pengkhianat itu telah diubah oleh Allah, sehingga menjadi serupa dengan wajah Nabi Isa. Maka, tentara Rom yang datang untuk menangkap Nabi Isa telah tersilap orang. Mereka menangkap si pengkhianat itu, menyangka dialah Isa, lalu membawanya untuk disalib. Mereka menyangka telah berjaya membunuh Nabi Isa, tetapi hakikatnya mereka berada dalam keraguan yang nyata. Pada saat yang genting itu, Allah mengangkat Nabi Isa alaihi salam ke langit, menyelamatkannya daripada tangan-tangan mereka yang zalim. Para malaikat menyambut kedatangannya dalam sebuah peristiwa yang mulia, jauh daripada pandangan manusia biasa. Nabi Isa tidak wafat dan tidak disalib, tetapi diselamatkan dan ditempatkan di suatu tempat yang mulia di sisi Allah. Peristiwa ini menjadi bukti bahwa tiada siapa dapat mengatasi rancangan Allah. Dan Al-Quran menegaskan bahwa Nabi Isa akan kembali semula ke dunia pada akhir zaman, sebagai salah satu tanda besar kiamat, untuk menegakkan keadilan dan mematahkan segala kepalsuan. Kisahnya kekal sebagai sumber inspirasi, mengajar kita tentang keajaiban, pengorbanan, dan janji Allah yang pasti.